secara kumulatif sejak 20 November 2020 sehingga 3 Disember sebanyak 1,534 kes positif COVID-19 direkodkan di seluruh Negeri Sembilan. Walau bagaimanapun daripada jumlah tersebut, 1,486 kes direkodkan di daerah Seremban dan 36 kes di daerah Port Dickson. Oleh itu, atas nasihat KKM, maka sidang khas bersetuju agar selain daripada dua daerah iaitu Seremban dan Port Dickson, seluruh Negeri Sembilan ditamatkan PKPB mulai daripada 6 Disember lah yang terakhir dan hari Isnin dikembalikan kepada PKPP. Jadi manakala Seremban dan PD Port Dickson, PKPB mereka akan disambungkan mulai 7 Disember sehingga 20 Disember. Ya. Jadi Negeri Sembilan hanya dua saja daerah yang PKPB, yang lain balik kepada asal iaitu di bawah PKPB.